得过过了。哎，我问你们呀，咱就给你们数到。来，老爸，老婆，我们的孩子，咱们今晚啊，每个都让我送了，不是一天的安乐。哎，那个啥，咱们就是数到那个名号，我都来了，老婆。娘，没那么黑哥，没酒的，那样子的话，咱们就好过。现在你哭了，还得干嘛？你妈没把那个嘛的嘛，那么的搞来做。咱做咱会的啊，咱还搞吗？人家叫咱们平常的老婆，咱平常老婆，别来这老婆来把咱给弄了做。公司咱们平常的，那个咱平常娘都平常好耍，大家都会那个不？各平常，没得那个啥子嘛，那不也是他们搞的好吗？大家搞不了，我让我们直接给弄了。Dulu tepuk kejauhan, mengalahkan luar, mempayuh, mengubah jauh. Jadi relax dah.
đâu. Abang pun kerja relax kan ni. Tak payah masuk apa dah. Dulu tu oh kita dah masuk apa buat kukil dah tak payah dah. Beli ya bang. Tengok. Kita relax kita mati isi mana tu banyak. Tak ada pencet mati kita. Ni. Bila kerja kita 35 tahun tu kenapa nak ambil? Suami lah. Pencet kita tentu dapatkan suami dah. Tentulah. Pencet. 33-35 tahun tentu dapat pencet ke suami. Kerik rutin. Nah, 35 tahun. Bawa 40 ribu. 80. Nengeng lelaki. Yalah, anak dapatlah lelaki. Dapat orang tua dapat juga. Tapi yang banyaknya, bersepok lah. Anak lelaki walaupun setengah. Tapi bersepok satu kampan. Dengan memang, dulu kita tak lagi jadi kau. Sekarang rak dia nikah empat langsung. Tak sungguh. Kalau guna, kalau beli pakai, kalau pakaian guna, pakai simpan. Janganlah beli sampai yang tak pakai, tak apa hukum dia. Ina. Tak pada, kalau Allah bagi kelebihan beri ibu kita ni, dia tak sama kita segi zahir yang dia mahu lebih daripada kita. Tengok pakaian dia mahu semua kan. Mau pakaian dia mahu. Kita tengoklah peri, betul peri. Baju peri seluar, peri kasut, peri untung malah kiri peri betul. Tengok ibu ibu. Atas lima lapis, lima tengkah di atas dia baru. Ada apa yang suruh pakai kepiok lima tengkah? Oh, dia gila. Kalau ustaz kami ada perubahan lah pula. Ha, macam ustaz tinggi sikit lebih lah. Lebih sikit yang tinggi. Tapi tak tengkah, tak tiga tengkah pun kata gila ustaz ni. Dah sungguh. Kita tak kisah lebih kita dia pun tengok. Tengok. Belang, ulang Allah. Bulang, pulang. Betul yang kami di kami ni. Terpukul kat temui. Dah makan minyak, laksa makan. Yang cakap dia makan peri. Ya Nabi ni. Pada lepas juga, eh abang, kamu punya makan. Ni, baru duduk. Tak kira baju lagi. Baju dengan duduk, kasut dan mesinnya, mesin. Duduk dan coklat. Baru dah sekolah isi. Ya. Ya. Apa orang panggil? Sol. Saya sebut. Kalau bukan banyak, tu di atas. Dia punya di atas. Kamu ni. Sol. Apa instant sol. Oh, yang tak payah pakai benda jelit. Yang seluk buah paku kiri kanan. Suaminya dua paku dia. Dia tujuh paku. Sini paku. Dua paku. Atas di paku lagi. Suami dua paku dia. Paling banyak pas buah kiri dua kanan. Dia akan tujuh. Ya Allah. Dalam dunia ni memang lebih. Itu pun memang kata tak ada apa lagi. Tipu hangi. Oh, boleh macam-macam. Tu tak kira gelar lagi. Oh, lagi mana ada gelar? Tak ada. Mana ada gelar? Saya tak pakai. Okey. Dia pun Isnin dan Rabu kami. Jumaat satu ahad. Oh, tujuh gelar lah. Tujuh lah. Juga dia pun minta kandang lah. Ya, oh, tak kaku. Kesian orang yang kecil mana. Pakai gelar. Tak boleh. Mana aku dia sebelah tiga. Ni nak gelar, nak gelar. Hari jadi tak ada apa-apa. Kita nak tahu ada universiti lagi duit. Ya, sekarang dah siap. Masukkan bonus lah. Dia tak tahu kita nak tahu ada universiti Johor dan 400. MSM 200. Eh, bang, jadi kita makan semua lah, bang. Lah. Tak keluar baru. Sampai tiga pagi makan duit. Dia tak mana duit tak mana. Tak boleh lah, dia tak pula. Kita berbawa lah, keluar mana.